Update TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Syukran jazilan jami'il musyahidin Wa mustami'in al-kiram Khususan di al tulab wal mu'allimin Wa syukran aydan li idha'atil didik TV Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Minjadi ila bernamish tarik ila najah STAM STAM Ishrin Ishrin Kaifalukum jami'an Allah yufta' alaikum amin amin ya rabbal alamin. Al-yawm sanata'allam madah tauhid wal mantik. Hari ini kita akan belajar berkaitan dengan subjek tauhid dan mantik. Tapi sebelum tu pada para penonton, kawan-kawan saya, murid-murid sekalian, sama-sama kita patuhi SOP penjarakan fizikal, pakai face mask dan kita pakai sanitizer sebelum kita buat apa-apa saja kerja di luar sana. Baik, kepada murid-murid, penonton-penonton yang dirahmati sekalian, kita nak jemput guru kita untuk ke studio bersama dengan kita pada hari ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah, ustaz hari ni uh, kacak bergaya. Alhamdulillah. Uh, oh, rumah tak bimbang tu pakai jenis saya. Ya? Bimbang juga ya. Mana buta baju aku pak? Mana buta baju aku ya? Uh, Baik, saya, Ustaz, Ah, ya. uh, ustaz pun pakai mask. Kita buat penjarakan, kan? Uh, sebab kita patuhi SOP. Baik, ustaz. Uh, kita nak tanyalah ustaz, ustaz daripada sekolah mana ya? Uh, saya daripada Ma'an Ah Al-Islamiah, ya? Batu 8, uh -huh. Changkat Jering, Perak. Masya-Allah. Ya. koma jauh benar datangnya <laughs> kan. Ah nah, baik ustaz. Ya. Uh, dalam subjek tauhid dan mantik ni ustaz, ustaz dah berapa tahun uh, pengalaman mengajar ustaz? Baik aman. Saya bertugas sejak tahun 2000. Uh -huh. Di sekolah yang sama. Ya. Dan uh, alhamdulillah lah, itu merupakan pengalaman yang terbaik untuk saya. Lah. Uh -huh. Mhm. Berapa Anak tahun tu ustaz? Ya. Berapa tahun, Berapa tahun pengalaman? Sekarang dah, dah masuk 20 tahun. Lah. 20 tahun? Dah ha, masuk 21 tahun. Allah. Ha. Jadi bila Ustaz kata 20 tahun dah 21 tahun ni, mesti banyak tips yang Ustaz akan kongsikan ya. kepada kita kan. Ya. Ha, dan Ustaz juga mengajar di YouTube you all. <laughs> Jadi ya. uh, bukan biasa-biasa Ustaz yang kita bawakan kepada anda semua. Baik, uh, Ustaz sebelum kita mulakan, ya. uh, boleh kita buat SOP dulu di sana boleh. Ustaz? Boleh. Baik, jemput untuk Ustaz pakai dulu hand sanitizer ni. Uh, supaya kita terhindar daripada kuman yang ada pada tangan kita. Baik, saya pun nak pakai juga, Ustaz. Ya, yes, ya, ya. hmm, Dan selepas kita pakai hand sanitizer ini, Ustaz, barulah kita boleh buka face mask kita ni. Jangan kita buang merata-rata dan kita lipat elok-elok masukkan ke dalam bekas yang kita bawa. Supaya apa? Bolehlah kita pakai balik. Tapi janganlah pakai lama-lama sangat, kan? Uh, nanti... Ha, uh, Baik, Ustaz, uh, Ustaz kesini sikit Ustaz. Ya, sila. Ah, penonton kita nak tengok Ustaz kacak bergaya hari ini. Subjek kita pada hari ini, tauhid dan mantik, mantik Ustaz. Ya. Mungkin Ustaz boleh ceritakan uh, serba ringkas tentang subjek ini. Uh, baiklah Aman, uh, tauhid mantik ini sebenarnya hmm. ada satu lagi yang terselit uh, dalam terselit. Oh. <laughs> dalam tauhid mantik ini iaitu okay. pelajaran uh, firak. Firaq. Uh, okay. Mm -hmm. Dalam Tauhid, uh, bagi sukatan CG tinggal agama Malaysia ini, mm -hmm. uh, dia punya fokusnya ialah kepada sam'ayat, iaitu perkara-perkara gaib. Mm -hmm. Contohnya, atau, uh, contohnya uh, berkaitan dengan malaikah, oh, uh, jin, yeah. uh, al-ba'asu, al-jannah, wanar, semua-semua yang berkaitan dengan sam'ayat dan juga gaibiyat dibahaskan dalam Pelajaran tauhid. Ha oh, benda-benda yang kita tak nampak tentang yeah. malaikat, syurga, neraka, alam kubur dan sebagainya. Yeah. Uh, jadi inilah uh, subjek yang kita belajar pada hari ini berkaitan dengan tauhid uh, dan mantik. Ah uh, baik ustaz. Uh, adakah uh, subjek ni senang ke susah sebenarnya ustaz? Sebenarnya subjek ni memang mudah. Mudah uh, saja ya. Tapi memang setiap satu tu memang ada cabaran dia. Ya. Ha, tinggal lagi pelajar mesti bersungguh, uh -huh. fokus dan juga insya-Allah daripada kesungguhan mereka itu, mereka akan berjaya. Insya Allah. Baik Ustaz, saya rasa para penonton pun mesti nak kenal lebih lanjut dengan Ustaz sebab Ustaz kata 20 tahun mengajar ya, tapi nampak gayanya macam muda lagi. Okey, jom kita saksikan profil Ustaz. Ustaz tadi sebut tentang tauhid ya. dan uh, Ustaz kata ada lagi dua tadi ya. berkaitan dengan mantik dan firq. Ya. Ustaz, uh, berkaitan dengan Firak pula uh -huh. uh, dia berkaitan dengan kumpulan-kumpulan yang wujud di sepanjang uh -huh. sejarah Islam ni okay. yang mendakwa mereka adalah uh, daripada Islam lah. Uh -huh. uh, jadi banyak dalam uh, mata pelajaran ini para pelajar akan mengenali uh, kumpulan-kumpulan yang wujud tu uh -huh. uh, dan kita boleh mengetahui dan apa yang uh, ...tak elok ataupun yang menyeleweng, kita boleh jauhi. Dan apa yang elok, kita boleh ambil kita dan ikut. belajar tentang agama lain ke, Ustaz? Ya, fahaman-fahaman yang, yang tapi lain. Tapi, mereka menisbahkan diri mereka kepada Islam. Oh, Aa, Ini penting juga, Ustaz. Ya. Dan mantik itu, Ustaz? Mantik ialah uh, satu pelajaran yang amat penting. Sehingga Imam Ghazali mengatakan... ...siapa yang tak belajar ilmu mantik, uh, ilmunya tidak boleh dipercayai. Ha, oh. Jadi, uh, ilmu mantik ini dia berkisar tentang cara kita berfikir. Ha, macam mana kita nak berfikir dengan betul. Ha, jadi... Mm -hmm. Para ulama meletakkan uh, satu landasan dan landasan itu dinamakan ilmu mantik. Masya-Allah. Jadi saya rasa subjek ini subjek yang cukup-cukup penting untuk memperkukuhkan iman kita sebagai seorang Islam. Tadi ya. ustaz dah beri pandangan ustaz. Sekarang ni ustaz, kita nak ya. dengar pula pandangan murid-murid tentang ya, subjek ini. Jom kita saksikan. Dide TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Ikmal Safa min Zainal Abidin dari SABK Mahad At-Tarbiyah al, al islamiyah Di sini kita akan membongkarkan rahsia-rahsia di sebalik ilmu khususnya madah tauhid dan mantik. Nak tahu lebih lanjut? Mari ambil staf. Dia ada dua, Qadiyah Hamdiah dan Qadiyah Syatiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Dini Fitri bin Muhammad dari SBK Mahat At Atabiyah Al-Islamiyah. Bagi saya, subjek tauhid dan mantik ini sangatlah mudah. Seperti menghafal, mengaplikasi dan mengingat. Dan saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon STAM 2020. Bitaufiq wa Najah. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Ana Muhammad Ibrahim bin Ghazali. Ana bersekolah di SABK Mat Al-Tarbiyah Al-Islamiah Batu 8 Di sini Ana nak memberitahu kepada akak-akak dan abang-abang di rumah sana bahawa ilmu tauhid dan mantik ini tidaklah sesuah mana seperti mana yang abang-abang dan kakak-kakak bayangkan selama ini. Sebenarnya ilmu tauhid dan mantik ini membawa kita kepada pemikiran yang lebih tinggi daripada sebelum ini. Jadi bagi sesiapa yang minat kepada ilmu berfikir, tunggu apa lagi? Mari kita masuk staff. Didik TV KPM Tunggu apa lagi? Jom kita masuk, Ah, Ini semangat murid-murid kita kan, ya, Ustaz Yang mana memikirkan uh, bahawa subjek ini tak adalah susah mana, Ustaz ya. uh, Yang penting dia boleh hafal dan dia boleh faham apa yang dia belajar ya. uh, Baik, Ustaz uh, Kita nak kenal murid-murid uh, yang akan menyertai kelas kita ya. pada hari ini Ustaz, bukan kita berdua saja ya. Ada lagi murid-murid yang nak join kelas, Ustaz Jom kita saksikan uh, Siapa yang bersama dengan kita? Baik. Ah, ha, dah bersedia di talian bersama dengan Wafa, uh, Zakwan Haluki. Alhamdulillah, ana bikhair ya ustaz. Ooh, saya nampak ini pelajar STAM. Dia punya bahasa pun lajah dia nampak bunyi macam uh, orang Mesir dah. Ya. Ah, tak lama lagi nak ke Mesir ni agaknya kan. Betul. Kita ada lagi Aisyah Aswad, ada Ummu Safiyah, uh, Zaitul Umi Saadah, Amira Salihah, kaifah halukum jami'an? Alhamdulillah. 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 Masya Allah. Hari Alhamdulillah. ini semua bunga, Ustazah. <laughs> Baik. Uh, Ustaz, uh, Ustaz uh, bila tengok sebelah sini, Ustazah. Jadi sebelah sini, Ustaz. Yeah. Okey, para pelajar, are you ready untuk uh, menduduki uh, examination? Uh, menduduki imtihan? Al, anda komstaiidun al-imtihan? Al al Insya-Allah. Insya-Allah. Insya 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 Masya-Allah, saya rasa ah, mereka pun dah bersedia ustaz. Tak lama lagi rasanya ya, nak nak exam ni kan. Uh, dan uh, uh, kita nak belajar daripada ustaz tentang uh, subjek pada hari ini, subjek yang uh, yang cukup menarik. Tapi sebelum tu kita tarik nafas dulu bagi mereka standby by, kod kod lah nama, nak bobo lighting dan sebagainya tapi kita berehat seketika para penonton jangan ke mana-mana road to success s t a m ishrin ishrin kembali selepas ini Dede TV KPM Dede TV KPM makna Tariq Ilan Najah STAM STAM Isyirin Isyirin Okey, kita kembali lagi dalam perbincangan subjek kita hari ini Tauhid dan Mantik Kertas 1 dan Kertas 2 Okey, murid-murid sekalian Anda semua dah bersedia? Tunjuk gugup sikit Macam ni Ah, dah bersedia dah. <laughs> Okey, baik Ustaz. Rasanya murid-murid kita pun dah tak sabar nak mulakan kelas pengajian dengan Ustaz. Ah, kita persilakan Ustaz untuk mulakan kelas pembincangan hari ini. Okey. Terima kasih Aiman. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada petang yang penuh keberkatan ini kita sama-sama ikuti ya aa, satu aa, kelas yang amat bermanfaat iaitu berkaitan dengan Tauhid dan mantik yang merupakan salah satu mata pelajaran yang ada dalam sukatan tinggi agama Malaysia STAM. Mm -hmm. Jadi uh, untuk uh, panduan kita ya sebelum kita mengambil peperiksaan sudah tentu kita perlukan panduan ya untuk menghadapi peperiksaan iaitu yang akan bermula tak lama lagi Aiman 29 April 3 oh, sehingga 7 April insya-Allah oh. dalam tempoh 7 hari peperiksaan. Ya. Yeah. Insya-Allah para pelajar kita semuanya dah bersedia kerana mereka pun sebenarnya telah melalui satu tempoh yang agak panjang mm -hmm. dan juga mereka juga telah diuji melalui peperiksaan percubaan STAM. Ya. Oh. Saya yakin dan percaya semua sekolah sama ada di peringkat negeri ataupun di sekolah masing-masing ...telah pun mengadakan uh, peperiksaan percubaan ini. Jadi, melalui mm -hmm. peperiksaan percubaan itu, mereka dah boleh dapat bayangan... ...berkaitan dengan uh, peperiksaan tersebut. Mm -hmm. Jadi, untuk lebih mantap, ya, kita boleh rujuk apa-apa berkaitan dengan peperiksaan ini. Uh, semua berkaitan dengan peperiksaan STAM ini di uh, portal lembaga peperiksaan. Ya, seperti mana alamat yang tertera di situ, boleh type di situ. Uh, anda semua ataupun para raja semua boleh dapatkan format petaksiran yang uh, anda semua merupakan kohort uh, yang pertama ya, mengikuti sukatan ini. Ha, tahniah kepada hmm. pada semua. Dan begitu juga jadual peperiksaan. Ha, bagi Tauhid dan Mantik, Aiman, kita hmm. akan bertemu Tauhid dan Mantik ini pada hari Rabu, 31 Mac. Hmm. Ya. Ada tak dua. Uh, besar, eh? ya, uh, mulakan dimulakan dengan kertas satu. Kemudian diikuti dengan kertas dua pada hmm. hari yang sama. Baik. Semoga kita doakan kepada para pelajar kita berjaya. InsyaAllah, malam di pada petang ini kita akan kongsikan uh -huh. untuk menyemarakkan lagi semangat para pelajar kita untuk mengikuti peperiksaan ini insyaAllah. Uh. So, oh, insya. Menyemarakkan lagi ya, semangat. Ya. Ha, macam anda semua, macam mana semangat? Uh, membara tak? <laughs> ha, macam kita kat sini, tak berapa membara lah sebab sejuk kan. <laughs> Okey baik, Ustaz. Silakan. Okay. Again okay, ayu mana dan juga para pelajar yang dikasih sekalian ha kita sedia maklum ini adalah merupakan buku yang perlu anda semua dampingi ha, walaupun ada buku nota tapi buku teks adalah rujukan utama kita ya ha kerana apa-apa adalah rujukan uh, peperiksaan adalah merujuk pada buku teks ha, jadi jangan tinggalkan buku teks walaupun banyak mana ada buku nota dan sebagainya buku teks adalah rujukan yang utama ya okey ini tajuk-tajuk Ha para pelajar semua dah maklum. Ha nampak banyak ya dai Aiman. Ha, tapi sebenarnya pelajar pergerak kita memang hebat. Oh. Ya mereka memang ada di aliran ini ya sejak tingkatan 1 lagi. Ha, oleh sebab itu mereka boleh kuasai. Ha ini tajuk-tajuk ha, yang ada dalam ha, ilmu tauhid berkaitan uh -huh. semua berkaitan dengan sam'iyat ataupun ghaibiat ha, yang ha, lebih kurang ada 19 tajuk yang menjadi sukatan para pelajar kita. Ya. Ha Seterusnya, ini kita dah masuk berkaitan dengan ilmu mantik. Ilmu mantik ini dia ada dua kitab yang mereka akan mereka telah pelajari. Iaitu yang pertama berkaitan dengan tasawur, tasawurat. Ya. Iaitu ilmu yang berkaitan dengan, bukan berkaitan dengan penyataan, tetapi ilmu berkaitan dengan kata-kata dan sebagai perkara-perkara yang paling basic atau perasas dalam ilmu mantik. Di sini yang menjadi sukatan kepada para calon kita hanya ada Uh, enam sahaja. Ya. Enam tajuk besar dan diikuti dengan sub-tajuk ataupun tajuk-tajuk kecil yang kesemua ini mesti para pelajar kita kuasai kerana kalau kita merujuk ke kepada format pentaksiran ha, cangkupan soalan adalah mencakupi semua sukatan dia. Oleh sebab itu, saya nasihatkan kepada para pelajar jangan spot. Ya. Ha, pastikan kamu kuasai semua tajuk-tajuk yang ada dalam Uh, buku tag yang telah ditetapkan. Oh, saya dulu suka spot-spot. Yeah. Sebab ni ada kebaikannya <laughs> tapi kalau tak keluar tu masalah kalau iman. Kalau tak keluar ya, sedih. Kita takut kita yang terkeluar. Dua jam setengah tu. <laughs> yeah. Okey. Okey, seterusnya dalam kitab yang kedua iaitu berkaitan dengan tasdiqat. Tasdiqat mm -hmm. ni iaitu uh, pembahasan berkaitan per pernyataan. Ya. Yeah. Mm -hmm. uh, kita cakap susun ayat ni uh, yeah. Dibahaskan dalam ilmu antik dan kemuncaknya ialah macam mana kita nak gunakan ayat-ayat ini dalam pembuktian ya, sesuatu perkara. Jadi cuma dalam peringkat sijil tinggi agama Malaysia ini kita hanya memfokuskan pada empat tajuk besar uh -huh. yang uh, setiap tajuk tu mempunyai pembahasan-pembahasan yang detail uh -huh. yang perlu juga memang wajiblah dikuasai oleh para calon kita yang uh, uh, mengambil sijil tinggi agama Malaysia ini oleh sebab itu ...dipanggil tinggi itu. Sejil ha, tinggi agama Malaysia. Jadi, hmm. kena kuasai betul-betul. InsyaAllah. Seterusnya, tajuk firak pula... ...iaitu kitab yang keempat. Ha. Hmm. Banyaknya kitab. Ya. <laughs> kitab yang keempat yang perlu dikuasai oleh... ...para pelajar kita yang hebat. Iaitu, ha. berkaitan dengan kumpulan-kumpulan... ...yang ada dalam Islam. Yang... Uh, Fahaman ini sebenarnya berlangsung sehingga ke hari ini. Oleh sebab ya. itu, ilmu ini amat penting diterapi ataupun diresapi dalam para pelajar kita uh -huh. supaya mana-mana kumpulan yang ada ciri-ciri tersebut mereka boleh hindari ya. dan apa yang kumpulan-kumpulan yang benar mereka boleh uh, uh, ikutilah kumpulan-kumpulan tersebut. Jadi terdapat sekitar 12 uh, kumpulan yang akan uh, di apa ni yang telah pun dipelajari oleh calon-calon uh -huh. calon kita ya. Uh, Ha, ini kita berkenalan terus dengan uh, kertas S103. Mm -hmm. ha, ini kod bagi kertas uh, Tauhid dan juga Mantik. Yeah. S103. Cuma kalau kertas satu, dia ada dua, uh, dua kertas. Kertas satu, kodnya ialah S01-11. Masa yang diberikan ialah 1 jam 15 minit. Yeah. Ha, masa ini penting bagi para calon ataupun... Aa, yang akan menghadapi peperiksaan kerana daripada masa ini kita boleh mengatur macam mana cara kita nak menjawab soalan nanti ya. Mm -hmm. Aa, maknanya kalau kita ubah kepada minit setiap calon mempunyai 75 minit ya untuk menjawab semua 40 soalan ya yang ada dalam kertas satu yang kalau kita nisbahkan setiap saat satu soalan ialah perlu diselesaikan sekitar 2 minit 1.8 hmm. minit kena cepat ustaz ha, kena saya. cepat ya ha, sebab dia mudah saja kertas satu ni hmm. jawapan dah ada uh -huh. cuma kita nak pilih saja pilih iman je. Ha, ha, ya. pakai dadu je <laughs> ha, boleh Boleh ke <laughs> <laughs> tak boleh jangan buat macam tu <laughs> okey baik ustaz <saya>. okey seterusnya <laughs> para calon para pelajar semua kita ada kertas dua. yang kodnya ialah 103/21 ha ini kod bagi bila kita dapat kertas soalan tu tengok balik kertas soalan tu ya yang diedarkan sama ada bertepatan dengan jadual ataupun tidak itu mm -hmm. penting ya okey seterusnya masanya diberikan lebih panjang sebab soalan dia dia berbentuk subjektif perlu karangan dan sebagainya maka tempoh yang diberikan yang memang mencukupi iaitu 2 jam 30 minit yang uh, kalau kita ubah kepada minitnya ialah 150 minit yeah. setiap calon akan diberikan uh, ya tempoh tersebut untuk menjawab lima soalan yang uh, berkaitan ketiga-tiga uh, mata pelajaran tersebut ya. Jadi kalau kita nisbahkan iaitu setiap soalan dia ada lima, setiap soalan tu ada 30 minit dan setiap anak soalan tu dia kena selesaikan dalam sekitar 6 minit. Ya. Ha, ya. Ha, cukup sangatlah Cukup sangat ya. ya. <laughs> Berkaitan dengan kertas S103 ini Seperti mana kertas-kertas yang lain juga mm -hmm. Tapi untuk fokus kepada Tauhid konstruk ataupun perkara yang Ingin diketahui daripada calon kita ni Apa dia? Yang pertama Kita nak tengok, nak uji ingatan dia mm -hmm. Mengingat Sama ada diingat ataupun tidak fakta yang ada dalam ketiga-tiga mata pelajaran tersebut Yang kedua, memahami Ini akan diuji ya Memahami Kefahaman para pelajar sama ada mereka faham tak tajuk-tajuk yang ada sepanjang tempoh yang lama ini mereka pelajari. Betul-betul ya. faham atau tidak. Begitu juga soalan akan menjurus kepada mengaplikasi. Ha, terutamanya bagi mata pelajaran uh, mantik. Eh. Hmm. Mantik dia ada formula yang perlu kita pelajari. Ya. Maka daripada formula ataupun keedah tersebut, dia akan aplikasikan dalam uh, secara amali apa yang berdasarkan formula tersebut ya itu terutamanya dalam ilmu mantik. Uh -huh. Kemudian ada tahun ini ada sedikit perubahan iaitu konstruknya ialah menghafal. Uh -huh. sudah tentu aliran stam, aliran agama ini ada perkara yang perlu kita hafal terutamanya ayat al-Quran ya. Uh -huh. Terutamanya ilmu tauhid dia berkait dengan apa ni hafalan al-Quran sebab uh -huh. kita tak boleh reka-reka al-Quran ini. kita uh -huh. tak boleh ingat-ingat tapi mesti dihafal satu persatu uh -huh. ya. Begitu juga dalam uh, uh, peperiksaan ada uh, isi yang perlu dihafal juga ialah berkaitan dengan ta'rif. Uh -huh. sebab ta'rif ni dia ada fungsi utama dia iaitu untuk memberi pengenalan. Ha, jadi pengenalan-pengenalan tu mestilah tetap ya. ha, uh -huh. jadi bila tetap tu kita mesti menghafalnya. Oleh sebab tu konstrukt menghafal adalah salah satu perkara yang akan diuji kepada calon-calon kita uh -huh. ya yang akan menghadapi perisaan. Penting Ustaz, ini ya. faham aplikasi ya. dan uh, hafal saya. ya. Ya betul. Ha, ini ni bila kita dapat kata kunci ni, maka kita boleh jawab soalan-soalan ni. Dan kertas satu mewakili berapa markah tu Ustaz? Ya. Kita ikuti terusnya. Baik. Okey, ini kita kenali kertas satu lagi lebih detail. Ha jadi tauhid mantik ini dia semuanya bertulis. Hmm. Ha tak seperti ada pelajaran contohnya ada kertas kerja, ada Safawi ataupun ujian lisan tetapi tauhid mantik ini dia khusus hanya bertulis sahaja. Ha, kemudian ada jenis item dia. bagi kertas satu, kita berkenalan kertas satu dulu. ya. dia adalah objektif aneka pilihan. Maksud apa objektif ini? Maksudnya hanya ada satu sahaja jawapannya tepat dalam senarai jawapan yang empat tu A, B, C ataupun dalam stamp ni Alif, Ba, Jim, Dal. Salah hanya salah satu daripada empat itu sahaja yang merupakan jawapan yang tepat. Oleh itu mm -hmm. nama dia objektif. Ha, hanya satu jawapan sahaja. Kemudian dalam kertas satu juga bilangan soalan dia ada dua bahagian oleh kerana banyak mata pelajaran tu. Ha, yang pertama dinamakan bahagian A ataupun bahagian alif tauhid, bahagian ba ataupun b mantik. Jadi kita tanya mana firaknya Tadi wow. kata ada firak kan yes, Jadi firak sebenarnya berada di bahagian A oh. Tauhid Maksudnya 20 soalan Daripada tauhid Daripada sam'iyat tadi uh -huh. Kemungkinan 10 soalan berkaitan dengan sam'iyat 10 soalan berkaitan dengan Firak, firak. Uh -huh. Ataupun lebih tauhid sikit oh. alam, Itu tertakluk pada Ketetapan lembaga Ya. Yeah. Kemudian mantik 20 soalan, kemungkinan 10 soalan berkisar tentang tasawurat uh -huh. dan baki 10 lagi adalah berkaitan dengan tasdiqat. Uh -huh. Ha jadi dalam kertas satu ni tak ada boleh ya, tak boleh pilih-pilih jawapan, uh -huh. mesti jawab keseluruhan soalan yang ada uh -huh. dan pastikan jawapan yang ada. Mudah saja uh -huh. Daiaiman eh, uh -huh. ya. lorekkan saja Lorekkan ya. saja. <laughs> okay. Tapi jangan pakai dadu lah ya. Ya, betul. Jangan pakai dadu. Ah, dadu dadu biasanya orang akan kecundang ya. Kecundang. Okey, <laughs> suruhnya apa ni markah dia yang diperlukan ialah 40 markah. Hmm. Yang wajarannya pun 40 markah. Maksudnya yeah. setiap satu tu markah penuh dia. Satulah. Ya? Ha, jadi 40 markah. Ke 40, 40 markah ini mesti dikejar dan dikuasai oleh para pelajar calon kita. Ya? Supaya anda semua mendapat keputusan yang baik ya ataupun hmm. cemerlang dalam istilah kita mumtaz ya oh. Mumtas, ya insyaallah rasanya tak susah mana lah ustaz dia ya. pilih jelah ya, betul. betul dah ada dah kat situ <laughs> betul <manja>. betul ya <laughs> okey ustaz okey seterusnya kita berkenalan sikit secara umum hmm. dulu nanti hmm. akan kita lihat contoh-contoh soalan kertas dua pula macam mana. Uh -huh. Jenis instrumen sama juga, bertulis juga. Cuma jenis item dia berbeza tadi yang tadi kalau kertas satu objektif uh -huh. hanya satu jawapan saja yang perlu dipilih oleh para pelajar manakala bagi warakat tersanyah ini ataupun kertas dua dia bentuk soalan ataupun jenis itemnya ada dua iaitu subjektif respon terhad mana subjektif mana pelbagai jawapan calon boleh kemukakan ketika menjawab ya. kemudian respon terhad ini maksudnya arahan soalan itu menghadkan jawapan calon contohnya tiga sahaja ke ataupun berpandukan ayat tertentu sahaja ke ataupun berpandukan rajah tertentu sahaja. Hmm. itu maksud terhad. Tetapi jawapannya apa ni bebas ataupun semua yang berkaitan dengan persoalan tu boleh dijawab ya atau tidak tertakluk pada satu jawapan sahaja. Kemudian ada uh, subjektif berstruktur, ya, iaitu ada rentetan-rentetan soalan yang berkisar tentang tajuk yang utama yang dinyatakan. Ya. Mm. Uh, itu namanya subjektif berstruktur. Nanti kita akan lihat contoh-contoh soalannya. Uh, berkaitan dengan bilangan soalan dalam kertas dua ini pula, uh, seperti kertas satu juga dia ada terbahagi pada dua bahagian. Bahagian A ataupun alif iaitu tauhid yang termasuk juga dalam tu firak. Manakala bahagian B ataupun ba mantik yang merangkumi tasawurat dan juga tasdiqat. Mm -hmm. Mana bahagian bahagian tauhid ini tiga soalan tu kemungkinan satu dua soalan satu dan soalan dua adalah berkisar tentang tauhid. Manakala soalan yang ketiga adalah berkisar dengan firak. Suruhannya bagi mantik dua soalan, satu soalan berkisar tentang tasawur dan soalan yang kedua berkisar tentang uh, tasdiqat. Ya. Jadi para calon mesti bersedia ya. semua tajuk-tajuk sebut tak tak uh, tak boleh ya. jangan set di, di dalam fikiran aku nak fokus tauhid saja. Ha, kalau tauhid saja contohnya enam tiga soalan dia boleh jawab semua dapat 60 markah dah lulus ya. dah. Ha, jangan berfikiran macam tu ya. Target kita dalam peperiksaan mesti tahap yang tertinggi iaitu mumtaz ya. Betul, sayang. mesti kuasai dua-dua pelajaran ini tauhid hmm. dan juga mantik. Hmm. Ha, markah yang diperlukan bagi kertas dua ini 100 markah. Hmm. Ha, campur yang kertas satu tadi uh, 40, 40 markah 140 jadi macam mana? oleh sebab tu wajaran bagi kertas dua ini ialah 60 markah sahaja ya. Hmm. 60 markah maksudnya kalau dia dapat jawab semua andai diandaikan ya dan Aiman dia mm -hmm. dapat 100 markah ya. dia akan dapat 60, 60 markah saja ya hmm -mm. tapi ustaz sebut tadi ada empat kitab ya. yang murid-murid kena belajar ni ustaz ya. ada ke cara untuk mereka tak rasa berat ustaz ya. dalam keempat-empat kitab ni bayanglah kalau subjek-subjek lain matematik satu bahasa Melayu satu ya. kan tapi ini digabung ustaz Yeah. Iya. berat juga tu <laughs> ya. Uh -huh. Sebenarnya dengar kitab tu macam besar kan tapi uh -huh. sebenarnya kitab mereka nipis saja oh, ya. Ha, boleh kuasai dalam ringkas, tempoh kan? yang ditetapkan. Hmm tambahan pula pelajar-pelajar ni daripada pelajar-pelajar yang yeah, memang dalam aliran ah. ya. Sebenarnya mereka belajar uh, aliran agama ni sejak tingkatan 1 lagi. Uh -huh. ha, dan sebenarnya di tingkatan 5 pun dah ada bayangan berkaitan dengan Uh, stam ni sijil tinggi agama oh, Malaysia. Pastulah muka masing-masing berseri yeah, je, Ustaz. Yeah. Uh, <laughs> saya muka berseri juga Ustaz sebab ada lighting ni. Ya. Okey Ustaz, okay. boleh teruskan. Okey, seterusnya kita kenali masih lagi kenali kertas satu. Berkisar fokus kita berkaitan dengan soalan. Apa yang akan disoal? Berkisar Aha. tentang apa ya? Okey. Soalan yang biasa ya, yang akan ditanya saya mulakan dengan umum dulu. Umum mm -hmm. ni maksudnya ketiga-tiga mata pelajaran ini dia akan tanya perkara-perkara ini ya. Iaitu yang pertama, jangan tinggalkan takrif. Setiap ilmu dia ada takrif ataupun pengertian definisi dia. Jadi definisi ni soalan yang pasti keluar ya. Definisi dia arif ataupun ma itu seluar pasti keluar. tapi tajuk apa? Wallahualam. Ya. <laughs> Apalah semua tajuk. Ya. semua. Ya. <laughs> Kemudian pembahagian, dia akan tanya pembahagian. Setiap tajuk tu kadang-kadang kamu tengok ada kamu jumpa aksam, bagi perhatian sebab pembahagian ini merupakan di antara soalan yang akan diajukan dalam peperiksaan. Kemudian dalam kertas satu juga dia akan tanya fakta yang sahih ataupun fakta yang salah. ya. Contoh dia apa ni dia berikan berikut adalah perkara-perkara yang Uh, uh, pilih faktor yang benar daripada senarai jaw jawapan empat hmm. tu ya. Eh. Uh, jadi kita pilihlah yang benar. Uh, ini mencabar eh. sebab pengganggu biasanya dalam kertas satu ni memang mencabar juga. Oh. Pengganggu yang bagi jawapannya tepat tu eh. ya. Okay. Uh, jadi kena hati-hati bila menjawab, kena baca uh, dengan tenang dan juga pilih dengan apa ni setepat tepatnya Kemudian kemungkinan juga dia akan tanya perbezaan. Uh, dalam kertas satu ya, eh. dia akan tanya perbezaan. Kemudian dia akan tanya juga pandangan ulama sebab ilmu tauhid, ilmu fira dan juga mantik masing-masing dia ada berkaitan dengan pandangan ulama. Jadi bila kamu jumpa baca buku, kamu tengok ada pandangan ulama, berikan perhatian berkaitan dengan isu hmm. tersebut. Alright, like, eh. saya siap. Ya. Ah, ha, <laughs> ya. Kemudian dalam soalan kertas satu juga dia ada soalan yang agak mencabar iaitu pengecualian. Oh. Dia ada perkataan illa tu. Oh, Berikut itu yang adalah Ilah nanti kita akan lihat contoh ya. dia kita risau para pelajar dia set apa ni apa ni jawapan yang memang jawapan senarai jawapan tu dia kebiasaannya dia semua ada dalam buku Aha. tapi perkataan illa itulah yang menentukan kecuali, ya. kecuali. Hmm. kemudian dalam ketiga-tiga mata pelajaran ini juga dia akan kalau ada nama tokoh, ada nama ulama, sila ambil perhatian ya. Mm -hmm. Ha kerana ha, dia juga akan mengajukan contohnya Dia datangkan pendapat, dia dia punya rangsangan dia datangkan pendapat, dia mm -hmm. akan tanya siapakah yang Menulis. berpendapat ataupun mm -hmm. berkata ataupun apa ni mengajukan pandangan tersebut. Ha jadi kita kena ingat nama-nama tokoh tersebut. Kemudian bagi ilmu tauhid dia ada pengkhususan yang tidak ada dalam ilmu lain, dalam uh, mata pelajaran lain iaitu berkisar tentang dalil ya dalil ni memang dalam ilmu tauhid sahaja yang perlu kita ambil perhatian ya memang banyak dalil tapi sebenarnya boleh dikuasai ya terutamanya yang mengambil stam yang dah pun menghafal al-Quran memang bagus Budak ya mudah dah, ya alhamdulillah begitu juga dalam kertas satu dia akan tanya dalil yang betul ya dalil dia senaraikan banyak dalil semua dalil tapi dalil mana yang betul jadi itu mencabar juga Berkaitan firak, bagi kertas satu juga dia kemungkinan yang tidak ada dalam mata pelajaran ini ialah tentang perkembangan setiap kumpulan tu dia ada punca kelahiran macam mana dia berkembang ya jadi persoalan berkaitan tu tidak ada dalam mata pelajaran lain ya kemudian ciri-ciri pegangan Para pelajar, calon mesti memberikan perhatian pada setiap kumpulan yang ada tu berkaitan dengan ciri-ciri pegangan yang ada pada setiap kumpulan yang membezakan satu kumpulan dengan kumpulan yang lain. Okay. Jadi ciri-ciri itu mesti diambil perhatian sekurang-kurangnya tiga. Dia walaupun banyak tu kamu hafal ataupun ingat sebaik mungkin tiga isi yang penting. Mm -hmm. Kemudian nama-nama kumpulan yang banyak tu 14 semua tu yang menjadi sukatan kita tu ingat setiap kumpulan tu kadang-kadang dia bagi satu rangsangan senaraikan ciri-ciri yang berkaitan dengan kumpulan tu dia tanya ciri tersebut merujuk kepada kumpulan apa. Ha, jadi nama itu penting untuk kita ha, berikan perhatian. Manakala mantik pula, di antara fokus yang khusus kepada mantik ialah menentukan jenis. Ha, dia banyak jenis-jenis yang ada dalam nama-nama istilah ni dari mana istilah-istilah tu jadi istilah-istilah tu perlu diingat kemudian contohnya sahih contohnya salah kemudian menentukan jenis kaedah macam saya sebut tadi ataupun formula hmm. untuk uh, diingat kadang-kadang ya. soalan dia terus tanya apakah uh, formula bagi uh, apa contohnya uh, bagi kuliah salibah apakah nakit bagi kuliah salibah oh. ha, jadi kita kena ingat formula dia kemudian aplikasi kaedah ini dalam bentuk contoh ya ha. kita berpindah kepada uh, masih lagi kertas satu uh, ini contoh-contoh soalan Bersedia semua para pelajar yang ada dalam <gayangan> dalam Google Meet kita ni untuk menjawab soalan mudah saja sebenarnya. Soalan yang pertama ni al asilah Namuzia namuziah. Yang pertama al-tariq lima arifatil samiyyat bi. Siapa boleh jawab agak? -agak? Siapa boleh? al Hayyu apa dia? Amirah. Ha, ulang sekali Amirah. Apa dia? Aa, alif Al-Wahyu. Betul atau tidak jawapan dia? Kita tengok. Al-Wahyu. Tepat sekali Amirah. Ya? Ahsanti. Ha, mumtazah. Okay, jawapan dia Alif Al-Wahyu. Cuba kita lihat pilihan-pilihan jawapan yang lain memang mengelirukan kita. Qiyas. Dia sumber apa ni sumber apa ni makrifah juga. Ha, ijma' tajribah semua ada dalam kitab kita istilah-istilah tersebut kan. Jadi dia mengelirukan kita. Cuba kita rujuk dalam kitab kita, dia tak tulis pun wahyu tu. Dia hanya tulis tarik ma'rifat as bil kitab was sunnah. Jadi oleh sebab itu di sini menguji ya kemahiran calon memahami apakah istilah Al-Quran dan sunnah itu. Dia adalah merujuk kepada wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini walaupun soalan ini nampak mudah, tapi sebenarnya mencabar kefahaman para calon ya. Okey yang kedua pula siapa nak cuba mayura mayura isu firqat al-jabariyah. siapakah yang mengetuai kumpulan jabariyah? Ya Ummu Safiyah nampak mesti dia tu. Sila Ummu. Ah ha, tak keluar suara. Ah, Okey, mungkin ada kawan kita nak try. Ha, so ke siapa lain? Jahim bin Sofwan, ba. Okey, tahniah wafa Ahsanti. Ah, ha, jawapan dia ba ya. Jahmu bin Sofwan sebab kita kena ingat Jabariah ini nama lain dia ialah Jahmiyah. Ha, Jahmiyah dia diambil daripada sempena daripada yang mengetuai kumpulan tersebut. Oleh sebab itu, ha, Jahmu itu adalah pilihan yang tepat. Kalau Ma'bad tu bab tu kumpulan apa? Qada Qadariyah. Kalau Wasil bin Atha? Kumpulan apa Wasil bin Atha Sallallahu Ahsan wasallam? Ah, Ah, Mu'tazilah. Kemudian dal pernah jumpa ada nama ni Ali bin Ismail. Bukan bapa sesapa ya. Memang ada dalam buku kita Firaq. Siapa dah agak. Ha, tapi sebenarnya ada dalam kitab kita dia adalah pengasas ataupun di antara salah satu imam uh, Syiah ya, al-Syiah iaitu anak Jaafar As-Sadiq ya, Ali bin Ismail. Ya. Okey, tengok jawapan wafa tadi bertepatan iaitu Al-Jahmu bin Safwan. Jadi ba tu bukan setakat kamu lorek apa ni tanda di sini tapi yang penting di kertas OMR kamu tu lorekkan bar ya, oh, untuk jawapan yang tepat. Dan silap tu situ ha, tanda dekat ya, sini betul. Belakang, Memang terjadi uh, Aiman. Ya. Ha, dia tanda dalam kertas jawapan, apa ni kertas soalan tetapi tak tanda dalam kertas jawapan. Itu merugikan ya. Okey, seterusnya kertas satu juga. Ha, seperti mana soalan-soalan apa ni yang ha, dia bentuk soalan dia. Ya. Saya nak perkenalkan di sini bukan semua soalan tapi bentuk-bentuk soalan dia. Ya. Ha, tengok ni, dia berikan satu ransangan di atas tu. Ha, uh, iaitu tengok an fi awal qarni sani al-hijri fi asri al-umawi asatu as nash'ati ikhtilaf ikhtilafu fi hukmi al-murtakib al-kabira min mabadi'ihim al-imanu al-imanu tasdiqun wa amal agak-agak apakah jawapannya ha, uh, ada tiga orang yang belum mencuba ni mm -hmm. ada seorang mencuba tapi ha, okey umi Okey, Umu sila. Jim, uh, al mutazilah Okey, macam mana kau boleh kenal pasti bahawa ciri itu adalah merupakan ciri merujuk pada Mu'tazilah? Um, dia... An asas nasyarat dia, fi hukum mutakibul kabirah. Ya, tepat. Ya. Ha. Kerana uh, tidak ada pada kumpulan-kumpulan lain hanya pada Mu'tazilah saja yang punca kelahiran Mu'tazilah adalah berpunca ketidaksetujuan Wasil bin Attaq dengan gurunya berkaitan dengan hukum orang yang melakukan dosa besar. Jadi, bila kamu nampak ciri itu, cepat-cepat. Jangan jangan ragu-ragu lagi. ya. Jawab Mu'tazilah. Tahniah umur. Ya. Umi, Umi Sa'adah. Okey, seterusnya kita lihat contoh soalan lain. Ha, ini contoh bagi soalan uh, mantik. Eh? Ha, tengok tu. Ikhtar misalan sahihan li tasawur. misalan sahihan. Tengok. Misal contoh yang tepat. Bagi ilmu tasawur. Ataupun bagi tasawur. Ha, siapa boleh jawab ni? Okey. Ah, ha, satu. Satu Aifah. Satu Aifah. Okey, silakan. Alif. Alif. Ha. Ah. Betul ke Ustaz? Betul ke Ustaz? Alimul Azhar. Dia jawab Alif. Dia jawab Alif. Ah, sekali lagi Aisyah. Ah, sekali lagi Aisyah. Sikit. Kuat sikit. Alif Alimul Azhar. Oh, Aisyah. Okey, okey. Ah, Ainsha, ah, Okey. Okay. Okey, ah. okay, tahniah Aisyah. Jawapan kamu memang tepat. Ahsanti. Terbaik. Ahsanti. Eh. Masya Allah. Ah, hmm. Macam mana kita tahu dia adalah tasawur. Ah, seperti mana untuk tips eh, para calon STAM. Untuk mengenali tasawur ini mudah saja. Kamu perhatikan setiap jawapan tu kalau bukan berbentuk pernyataan ataupun bukan berbentuk ayat, ya. itulah nama dia tasawur ya. Oh. Tasawur ni ya maknanya dia kita mengenal perkataan-perkataan sahaja ya. Ha, jadi dalam kalau bukan berbentuk ayat, itu nama dia tasawur. Ataupun ayat tetapi bukan ayat berbentuk penyata mm -hmm. juga dinamakan tasawur. Contoh dia apa dalam iaitu mm -hmm. Aa, ayat berbentuk insya'iat mm -hmm. ya berkaitan seruan apa ni arahan tegahan ayat-ayat yeah. tu walaupun dalam ilmu nahu dipanggil ayat mm hm pernyataan tetapi dia pada ilmu mantik tidak dinamakan tasdik tetapi dinamakan tasawur ya mm. jadi tasawur ni dia melibatkan perkataan, perkataan tunggal dan juga ayat-ayat yang bukan penyata ya Aa, bukan khabari Hmm, itu untuk tasawur Ustaz ya? Ya Baik, sebelum kita nak teruskan lagi Untuk soalan berikutnya Ustaz ya. Kita tarik nafas dulu ya, Dan bagus. kita akan kembali selepas ini Dengan soalan-soalan yang lebih menarik Lagi selepas ya. ini Kepada murid-murid Jangan ke mana-mana Kita kembali selepas ini Tori Ilan Najah STAM STAM Isyrit Isyrit Kembali selepas ini Tauri TV KPM. TV KPM mana Torik Ilan Najah STAM STAM 2020 kita kembali dalam perbincangan subjek kita hari ini berkaitan dengan tauhid dan mantik kertas 1 dan kertas 2 ha, macam boleh tak dapat 40 markah dalam kertas pertama ni Ah ha, macam tak confident je ni. Boleh ke tidak ni? InsyaAllah. allah Aishya allah Insya ah ha, kalau orang, -orang kau kira ni jawab boleh. Macam yeah. tu Ustaz eh. <laughs> Okey baik Ustaz. Mungkin Ustaz nak sambung sikit lagi kertas satu dan yeah. kita akan uh, terus ke kertas, kertas dua. dua ya. Silakan Ustaz. Okey saya harap uh, para calon kita di rumah juga dapat uh, mengikuti ya apa contoh-contoh soalan ni. Uh, kita ingat, uh, jawapan tadi ialah seperti mana disebut oleh uh, apa, ni, rakan kita iaitu Alimul Al Azhar sebab dia bukan ayat. Ha, itu dia punya tips dia. Kemudian bagi soalan ini, saya lajukan ya, untuk apakah naqid. Ini ha, nampak ada soalan aplikasi ya sebagai contoh dia. Apakah naqid bagi apa ni penyataan Muhammad Alim. Seperti mana kita tahu kita kena ingat formula dia. Ha, dalam uh, tanakut formula dia dia mesti berbeza ya berbeza ikhtilaf mesti berbeza daripada penyataan pertama dan penyataan kedua mesti berbeza jadi kalau yang pertama, tanpa mengganggu struktur ayat ha, itu syarat utama dia tanpa mengganggu struktur ayat Muhammad tetap ada alim pun tetap ada cuma kalau kita lihat ayat yang pertama itu dia berbentuk mujibah maksudnya mensabitkan mensabitkan alim kepada Muhammad bermakna lawan dia mesti menafikan. Kita lihatlah seolah senarai jawapan yang ada ya. Ha tengok ada yang menafikan maka itulah jawapan dia. Kita lihat ya. Ha alif tidak ada menafikan, ba pun tidak ada menafikan, jim ada penafian di situ. Hmm, maka itulah jawapan dia. Jadi hmm. Seperti mana saya sebut tadi formula dia mesti mengingat formula yang ada ataupun kaedah yang telah ditetapkan dalam ilmu mantik. Okey. Ini jawapan dia Muhammad Laisa bin Alim. Asalnya kita lajukan ini contoh soalan yang aku jangan terkejut ya. dia ada beberapa jawapan yang betul tapi kamu kena pilih manakah yang tepat ya. Mm -hmm. Contoh di sini ialah contoh-contoh berikut al, -am, al amsilatul atiyah minal jins illa macam tadi saya sebut tadi illa tadi. Keempat-empat jawapan ini dia adalah merupakan contoh Aa, daripada jeans melainkan apa uh -huh. aa, ya ada satu je salah satu yang salah ya ha jadi jawapan dia ialah sudah tentu dal ya Nautik nautic ni dia kenapa jeans bukan kenapa bukan jeans kerana dia adalah alfas faslu sebenarnya ini jawapan pilihan dia ada dua jawapan tu ha juga akan kamu temui dalam peperiksaan sebenar nanti jadi kena perhatikan dua ataupun tiga ke jawapan yang betul ya. Macam di sini soalan dia ialah ikhtar sababai adamil ing inqas qadiyatil juz'iyah salibah. Pilih dua sebab mengapakah tidak berlaku akas pada pernyataan juz'iyah salibah. Ha, ya? Jadi kalau kamu ingat formula kamu boleh jawab soalan ini ya. Mm -hmm. Kerana dalam formula kita yang dikatakan apa ni yang tak boleh berlaku akas dia ada dua sebab saja yang pertama ya. sebab izastan izatamaa fiha hissatan yang berkumpul padanya dua kekurangan sebab yang kedua yang ada yang tiada tertib tabii ha kalau merujuk pada soalan ini juziah saliba sudah tentu berkaitan dengan kekurangan juziah kekurangan yang pertama saliba adalah kekurangan yang kedua jadi tengok pilihan jawapan dia fiha khissatul kaif ah iaitu kekurangan dari sudut kaif Kaif ini seperti mana kita tahu ijab dan sal. Kemudian khissatul kam kekurangan dari sudut bilangan. bilangan dia iaitu sama ada menyeluruh ataupun sebahagian. Bila kita sebut juziah itu sudah tentu merupakan kekurangan kerana dia tidak menyeluruh. Oleh sebab itu, jawapan dia adalah nombor satu dan nombor dua bagi soalan macam ni a uh, dari Aiman eh dan ya. juga penonton di rumah uh, kita di antara tips dia ialah kita pilih jawapan yang salah dulu pun boleh. Ah ha, saya rasa tu soalan <laughs> macam ni. Ha, tengok hmm. jawapan yang tepat kita yakin salah. Ha, yang mana ada pilihan jawapan pada pilihan jawapan di sini ni hmm. yang salah? Ha, sudah pangkar tentu jawapan dah pangkah saya siap. Ya. Oh <laughs> macam tu Jadi lagi mudah Jadi kita pilih kan sikit eh? saja ya. Ha. So tinggal sikit saja pilihan ya, tu. betul. Kita kecilkan skop dia. Ya. Jadi hmm. jawapan dia A. Okey, seterusnya kertas dua ya. kertas ah. dua, secara umumnya macam tadi juga sebenarnya hampir sama cuma bentuk soalan yang dikemukakan sahaja yang berbeza ya. Kita lihat akan contoh-contoh nanti. Okey, ini contoh soalan kertas dua bagi soalan pertama. Tengok soalan walaupun sebut soalan pertama, kita terbayang macam satu soalan ya, tapi sebenarnya oh. di bawahnya mencukupi bagi 20 markah setiap soalan ya. Ha, jadi oh, biasanya anak-anak soalannya. Ya, Anak-anak ha, soalan tu ya. Ha, jadi kita lihat soalan yang pertama contohnya arif Malaikah istilah. Biasa dalam satu soalan ni dia bukan hanya satu tajuk saja tetapi menjangkau kepada tajuk-tajuk yang lain. Oleh sebab mm -hmm. itu, jangan fokus pada satu tajuk saja tapi begitu juga tajuk-tajuk yang yang lain. Kesetiap uh, soalan tu soal uh, soalul awal tu tauhid saja ustaz. Ah ha, tauhid saja tapi oh. tajuk dalam tauhid tu kan ada 19 tu. Aha. Kemungkinan dia menjangkau tiga tajuk mm -hmm. dalam satu soalan. Baik ustaz. Ha, jadi kena semua macam sini dia menjangkau sampai tajuk jin. walaupun tajuk dia soal yang utama dia malaika, tapi ada juga soalan yang berkaitan dengan jin. jadi jangkauan soalan itu biasanya dalam tiga tajuk ya, ataupun dua tajuk sekurang-kurangnya. Okey, ini contoh soalan. Kita lihat contoh jawapan bagi soalan ini. Ya. tengok tadi, dia tanya yang pertama ialah Arif. ini soalan yang pasti keluar. Oh, pasti keluar. Bukan soalan ini. Soalan berkaitan dengan takrif. Oh, so, so soalan berkaitan dengan takrif. Oh, ya? kan soalan ha, aku jangan oh. ambil kata. <laughs> okay, Tajuk apa saya tak tahu. Oh, Okey. Ya? Okey, tengok tarikh Malaika. Dia peruntukan dia enam markah uh -huh. Tengok nombor dua. Sebutkan empat sifat Malaika. Oh, Okey. Okay. Tengok jawapan dia. Ha, macam ni. Pembahagian markah dia, uh, dua markah bagi apa tarif. ni tarif. Manakala jawapan bagi sifat, uh, empat. Uh -huh. uh, seperti mana kata-kata yang lain Andai kata Dia sebab sifat malaikat ni banyak mm -hmm. Yang dikendaki seolah hanya empat Andai kata dia jawab lebih macam mana ya? ha, Maka yang lebih tu walaupun betul Tidak dikira markah Dia oh. hanya tanda betul saja Tanpa yeah. markah ha, Yang akan diberi markah iaitu Empat yang betul sahaja Baki yang betul tu tidak akan diberikan markah Walaupun mm -hmm. benar Oleh sebab itu, Saya nasihatkan para calon Jangan habiskan masa untuk menjawab melebihi daripada kehendak soalan ya. Ha kita kalau dah lepas, dah semua dah jawab dah, kalau kita nak tambah-tambah sikit tu itu mm -hmm. kemungkinan ada kebaikan dia juga. kadang-kadang ya. kita rasa jawapan yang pertama tu tepat dah. Aha. Ha. Kita ada tak confidence kan <laughs> <Confidence>, ya. <yeah. laughs> ha, Tulis-tulis mungkin ada backup. Ni betul ke tidak ni kan? <laughs> yeah. So dia pun tulis jawapan yang lain. Rupanya yeah. betul lah jawapan yeah, tu. Lah. <laughs> okay. Tapi kena raikan masa itu penting eh. <laughs> hmm. Okey, seterusnya ini soalan yang seterusnya. Ha, ini saya ambil contoh kalau ada soalan perbezaan. Ya. Tips menjawab soalan perbezaan ya, bagi semua calon STAM. Ha, kita digalakkan membuat dalam bentuk kotak. Ya. Supaya apa kotak? Seperti mana saya selalu kongsi dengan para pelajar kita. Bahawa dalam perperiksaan ini, kita adalah seni untuk mendapatkan markah. Jadi, orang yang memeriksa kertas kita, kita mudahkan kerja dia. Untuk melihat apakah isi yang kita nak kemukakan kepada soalan tu ya. jadi contoh soalan perbezaan kita digalakkan untuk membuat kotak ya. supaya kita tahu ha ini adalah isi bahagian tertentu ni perbezaan di antara kemaksuman malaikat dan juga kemaksuman para nabi. Apa beza uh -huh. dia? jadi kita senaraikan para malaikat macam mana maksum dia? Para para nabi macam mana maksum dia? Ya. Dalam ruangan yang tepat ada juga uh, dari eh? Uh -huh. calon dia buat dah kotak ni tapi <laughs> dia tersilap letak. Silap letak ha, tersilap pula. Jadi kena hati-hati. Okey, seterusnya yang bawah tu tidak ada macam biasa saja. Uh, uh, kemudian uh, bagi soalan bar tu empat. Ha, jadi pastikan ada empat asnaf malaikat kita kena senaraikan lah. Uh -huh. Walaupun dalam buku banyak selama mana, kehendak soalan empat, kita kemukakan empat. Ataupun nanti ada soalan lebih, kita bolehlah senaraikan yang lebih. Yeah. Okey, selanjutnya soalan kedua ni saya kongsikan bentuk soalan saja. Ha, bentuknya soalan beginilah ya. Dia sama ada bentuk struktur, ha, ni contoh struktur. Ha, bentuk struktur dia berkisar tentang satu topik, kemudian dia ada soalan-soalan kecil. Ha, ini uh -huh. namanya struktur. Ya. Ha, ini contoh soalan dia. Ini diambil sumber dia daripada soalan percubaan negeri Perak. Ya. Terima oh. kasih. Ha, selanjutnya ini soalan ketiga berkisar macam yang saya, saya sebut tadi berkisar dengan ilmu firqat. Uh -huh. ha, dia akan tanya berkisar semua dengan ilmu firak. jadi kita kena hati nama-nama tengok contoh soalan pertama ni. Dia kata berdasarkan kenyataan di atas, siapakah dua imam yang mulia tersebut? Ha, kisah tentang apa ni? Dua imam yang telah berperanan menolak akidah-akidah yang salah. Jadi siapakah dua imam tu? Oleh sebab tu saya cerita tadi nama tokoh kita kena ingat. Ya. Hmm. sudah tentulah ada di sini imam ahli sunnah wal jamaah kita iaitu ...Abu Hassan Al-Ash'ari dan juga Abu Mansur Al-Maturidi. Ya. Kemudian ni... ...Wasil bin Attaq... ...pendapat setiap imam juga kita kena ambil perhatian... Uh -huh. ...untuk persediaan kita dalam peperiksaan. Ya. Jadi tengok soalan Mabadi juga... ...memang kalau Firak ni tak ada lah. Dia memang fokus utama dia... ...ciri pegangan dia tu. Uh -huh. Jadi kalau ilmu Firak... ...berikan fokus kita kepada pegangan setiap kumpulan tu. Ya. Okey. Okay. Okey jawapan ni saya tak sediakan. Ha cuma tengok soalan keempat. Ha uh -huh. ini saya akan bagi contoh jawapan dia ya. Uh -huh. Soalan keempat ni sebab dia mewakili uh, mantik ya. Uh -huh. Mantik tasawur Ya. Yeah. Okey, arif tasawur dan juga tasdik. Ha ni ramai calon dia akan lupa menjawab ni. Kena hati-hati. Ini oh. nama dia soalan berangkai ya. Dia ada tanya takrif ini yang pertama. Tetapi dia lupa calon biasanya dia lupa memberikan contoh. Sedangkan hmm. itu juga kehendak soalan. Kalau di sini, kalau calon tak menjawab apa ni itian misal likulin, maknanya setiap tasawur dengan tasdik dia kena nyatakan bukan satu contoh saja, setiap tasawur kena ada contoh, okay. tasdik kena ada contoh. Hmm. Keandai kata dia tak jawab ini, ha, sudah tentu sekurang-kurangnya dua markah dah hmm. lenyap, ya, rugi sangat ya. Murid-murid kita nak try sikit boleh Ustaz? Ah boleh. Silakan. Apakah Sila. Uh, pengertian tasawur tu? Ya yes, sebenarnya ringkas saja. Silakan. Ringkas saja. Okey, silakan. Sila, sila. Bagaian, tasawur, wa tasdiq. Ah, Zatul okay, dah nampak buka mic. Okey, Ustaz. Oh, Baru dia bergelabah ah, Zatul sikit. Zatul tu <laughs> dah buka mic tu. Ah, Zatul. silakan. Ya, sila. Okey, <laughs> arif, tasawur, wa tasdiq. Fadal. Al tasawur, wa idrakul mufad. Aha. Al tasdiq, wal hukum, idrakul an nisbati biwaki'ah, Awai set diwaki Hmm. Okey, Hasan ah timbul. Boleh betul terima tu, saya ya. Betul. betul memang topannya. Tahniah ah, sebab tarikh dia pendek saja ya. Pendek ah, saja. tak tak mustahil para pelajar kita mesti menghafal lah kalau tak apa itu memang malas sangat oh. ya. Nauzubillah ya. Oh. Ah. Tapi banyak sangat hafal tu Ustaz ya. Oh, <laughs> tapi, tapi sebenarnya mereka dah biasa ya dengan tu. Zatul ah. ni boleh jawab soalan ni Ustaz. Tasawwur idrak mufrad mudah dua perkataan saja. Nombor ah. AC kita banyak tu kan. Kita ya. boleh ingat apatah lagi dua perkataan. Baik begitu juga tasdik tasdik kalau di sisi hukama dia hanya satu perkataan saja yang perlu kita iaitu al hukmu apa makna al hukmu Isbatu syait wa raf'uhu sama kita hmm. mensabitkan sesuatu ataupun menafikan sesuatu itulah nama dia tasdik ha, ataupun ringkasan dia al hukmu ha, al hukmu maksudnya mensabitkan sesuatu ataupun menafikan sesuatu ha? okey Okey, kita lihat contoh jawapan ya. Ha macam tadi macam saudari Zatu tadi jawab. Ha, mudah saja ini dapat dua markah. Contoh bagi satu markah. Tengok contoh tasdik. Oleh kerana dia al-hukmu, kena kena ingat dia mesti berbentuk ayat, mensabitkan sesuatu atau menafikan sesuatu. Ha, maka contoh mesti diberi dalam bentuk ayat. Kita dah belajar dalam ilmu bahasa Arab macam mana nak membina ayat. Kita bina ayat yang pertama mesti ma'rifah. Iaitu mubtada, Kemudian yang kedua mesti nakirah. Ha mewakili khabar ya. Cerita dia tentang bunga ni cerita dia apa? Ha cantik. Ha itu ya. Jadi mesti kalau kamu kalau contohnya alif lam ni kamu tak sebut, mm -hmm. ha maka dia bukan jadi ayat dah. Dia menjadi tarkib sifat wa mausuf ya. Sifat-sifat bukan ayat. Ha maka jawapan kamu salah. Jadi dalam ilmu mantik ni juga dia ada kaitan dengan ilmu nahu. Jadi kamu kena kuasai ilmu nahu macam mana nak minta, membina ayat yang betul ya. ya. Okey. Seterusnya ha ni pembahagian aksam seperti yang saya sebut tadi aksam adalah salah satu isi yang perlu diambil perhatian. mudah saja aksam tasawur daruri nazari. Sama juga daruri. Jadi tak ada alasan untuk kita tidak menguasai ya berkaitan dengan pembahagian ini. Okey, seterusnya ini contoh dalam mantik juga dia ada soalan perbezaan. Ha, jadi sama juga tips dia. Jawab dalam bentuk kotak. Ha, begitu juga soalan menentukan jenis. Ha, sebenarnya mudah saja ini. Jangan tinggalkan jawapan ini. Sebab jawapan soalan dia sebenarnya dah disebut. ya Pilih sama ada jeans ataupun sepas. tinggal kamu tulis. ya. Ha, jangan malas tulis. Jawapan dah ada jeans ataupun fas. Ha, kalau tak dapat sangat, tulis jeans ke fas ke jeans ke fas. Dua tu saja. Ha, tapi seeloknya ha, Kamu kena fahamlah Untuk menjawab soalan ini ber, Bertepatan dengan Formula yang ada mm -hmm. Ini soalan yang kelima Berkisar tentang Tasdikat ya. Tasdikat ni berkisar dengan Penyataan-penyataan Yang saya akan fokuskan Soalan tiga dan juga empat saja Sebab mm -hmm. Soalan jenis ini tak ada pada ha, Tasawurat ataupun kata-kata lain ha, Kita tengok apa contoh jawapan dia ha, Dalam soalan dia nak apakah lafaz sur yang betul sur ni apa ni kata penentu sama ada menyeluruh ataupun sebahagian itu nama dia sur. Mm -hmm. ya okey sur yang soalan dia dia umum nyatakan sur ha jadi bila soalan umum tu kamu boleh nyatakan sur mewakili qadhiyah hamliyah ataupun qadhiyah syartiyah mana-mana yeah. boleh tetapi kalau ada soalan yang mengatakan nyatakan sur bagi qadiyah syartiyah maka kamu hanya boleh menyatakan sur yang melibatkan qadiyah syartiyah saja oleh sebab mm -hmm. itu kedua-dua bentuk sur ini kamu mesti hafal dengan sebaik mungkin ya contohnya ini ni kuliah mujibah kamu boleh jawab sama ada kul ini mewakili bagi qadiyah hamliyah ataupun kamu boleh jawab kullama ini mewakili bagi syar'tiah apa ni qadiyah syartiyah kalau juziah mujibah pula ba ataupun qad yakun sama juga masing-masing mewakili hamliyah ataupun syartiyah. Begitu juga kuliah salibah, kalau kamu jawab ini saja pun betul, jawab ini saja pun betul ataupun jawab kedua dua pun betul ya. Sebab kehendak soalan dia hanyalah datangkan sur yang betul ya. Kemudian kalau juziah salibah mesti ada huruf nafi. ini la mesti ada ya. Kemudian contoh lain ini juga aplikasi iaitu kita tahu dalam qadhiyah syartiyah dia ada juzuk dia iaitu juzuk muqaddam satu lagi juzuk nama dia tali. Ha ya. Muqaddam dalam qadhiyah hamliyah dalam qadhiyah syartiyah di sini satu yang muttasilah ya. Ha, ini fokus ayat apa ni soalan dia ialah qadhiyah syartiyah muttasilah jadi syarat pada kaldia syartia dia punya syar, apa ni mukaddam dan tali dia mukaddam ni ialah ialah yang mengikut susunan dia dia wujud dulu. Aha. Ha, walaupun dia dalam ayat tu diletakkan kemudian. Hmm. Kewujudan dia mesti mendahului. Apa contoh ni? Laukan Yaqub abali Yusuf. Fa ha, Yusuf huwa ibnullah. sekiranya Yaqub adalah bapa bagi Yusuf, maka Yusuf adalah anak baginya. Jadi dalam menjawab soalan begini, iaitu soalan tentukan mana mukaddam, mana tali, kita tengok mana ikut susunan dia. Di antara bapa dengan anak, ni bapa, anak mana wujud dulu ikut susunan dia. Oh. Ha, mana? Bapa dulu Bapa dulu, maka di ini nama dia mukaddam. Oh. Manakala ibnun yang ada perkataan ibnun itu adalah tali. Cuma nanti dalam peperiksaan, jangan jawab ibnun abang saja. Ha, mesti dalam berbentuk ayat macam ni. Ha, ini ayat yang pertama nama dia ayat syarat. Kalau ilmu nahu, ini nama dia jawab syarat. Ya. Okey, suruhnya kalau berbentuk macam ni. Ha, ini ada soalan yang apa ni? Macam me memerangkap ya. Para calon kena hati-hati macam tadi. Kaedah dia tips dia dalam qadhiyah syartiyah Mutasilah ni iaitu ikut susunan dia. Mana yang wujud dulu bukan susunan hmm. dari sudut sebutan ni. Ya. Susunan daripada kewujudan dia ya. Di antara siang dengan matahari mana wujud dulu oi ha susah tu set mana satu je dulu ni ha iyalah ha tapi bila kita lihat ha, mesti ada matahari dulu baru wujudnya siang kan oh. maka matahari terbit itu jadi dinamakan mukaddam. mukaddam. kesan daripada matahari terbit itu... ataupun istilah ada tali dinamakan talilah oh, ha okay. jadi walaupun tengok kedudukan dia biasa calon dia akan jawab ini muqaddam hmm, sebab dia depan dia depan ya Ha, tapi dalam ingatlah ya, dalam Qadiyah syartiyah muttasila yang dinamakan muqaddam itu yang dari sudut susunan dia bukan dari sudut sebutan dalam ayat ya ha, tu okey itu tips yang penting kamu ambil perhatian ya ha, seterusnya nak akhiran ya. ya, lima kesilapan calon ya yang selalu dihadapi oleh para calon kita ya ha, ini kebiasaan yang berlaku yang pertama tidak sampai maksud dia ada uh -huh. jawapan dah ada intro dah tapi tak sampai lagi maksud dia macam dalil dia biasa banyak dalil yang mana dalil dia dalil lah hapai dah sikit mm -hmm. tapi tak sampai maksud dia lagi maka <laughs> tidak dapat markah apa-apa ya kemudian yang kedua tidak memenuhi kehendak soalan dia ada jawapan panjang dah ya. tapi tidak bertepatan dia tanya mm -hmm. tentang jin dia jawab tentang malaikat contohnya ya kemudian tiada penomboran tiada urutan susunan dia jawab terus dalam kata jawapan dapat jawapan kertas kosong tu dia jawab ya. Tanpa meraihkan soalan tu, jawapan dia tu merujuk pada soalan apa. Ha, jadi ini amat kesilapan yang perlu dihindari ya, ya. kerana merugikan masa apa ni merugikan markah yang begitu banyak ya. Ha, jadi nombor itu penting. Oleh sebab itu tadi dalam contoh jawapan yang saya nyatakan tadi nombor dinyatakan dengan jelas nombor satu, nombor dua, susunan atas bawah disusun dengan elok. Kemudian terletak salah itu macam saya sebut tadi bila kita buat kotak kita terletak salah. Dalam percubaan baru ni pun walaupun saya pesan pada para pelajar kita, para pelajar kita jangan tersilap letak tapi masih juga ada. Ha, oleh sebab itu, itu kena hati. Ya. Kemudian tiada jawapan. Ini kemungkinan ada soalan uzkur. Ha, dia faham uzkur tu sebut, dia sebut jelah. Dia tak menulis. Sembur mulut je. Ya. Ha, maka kosonglah jawapan dia tapi kita kena ingat ya ujian bagi tauhid mantik ini dia adalah ujian bertulis maka hmm. mesti ditulis jawab dengan tulis maka bila tiada jawapan memang pasti tak ada tak ada dah markah kesian hmm. ke apa tak ada memang sebab tidak ada jawapan. Jadi maknanya lima kesilapan ni jangan kita lakukan sebab kadang-kadang jawapan tu dah betul ustaz. Tapi dia orang silap tulis, silap letak sebagainya. Baik Ustaz, kita rehat seketika ustaz. Kembali selepas ini Road to Success S T A M 2020. Kembali selepas ini Dide TV KPM. Dide TV KPM. Antum mana tarik ilan najah STAM. Stam Ishrin Ishrin Ustaz so, bila kita belajar tentang perkara-perkara menyebabkan keimanan kita, kepercayaan kita, keyakinan kita kepada Allah SWT Jadi inilah subjek berkaitan dengan tauhid dan mantik yang kita belajar pada hari ini Tapi bila Ustaz ceritakan lima kesilapan calon ini Ustaz, mungkin ada tak contoh yang mungkin diorang sendiri ke, murid-murid sendiri ke buat kesilapan, ada contoh tak? Ya, ya. Okey. Okey, saya harap bagi calon-calon uh, STAM ambil perhatian ya. Contoh-contoh ini memang berlaku sebenarnya ya. Kita lihat apakah contoh-contoh yang benar-benar berlaku. Oh, ini real okay, right? ya. Okey ya. Ha, ah, ini contohnya oh, ini tidak sampai masuk. Ini? Ha, ini memang tak ada jawapan ya. Memang salah dah. Ha, ini tak tak mencapai maksud yang dikehendaki. Dia hmm. ada jawapan tapi maksud kehendak soalan yang kelima dulu yang yang yang, yang kita dah Lalu tadi uh -huh. dalam paparan yang lepas dia nak di sini ialah apa ni contoh bagi qadhiyah hamliyah bila qadhiyah hamliyah mesti dalam bentuk ayat. Oh. Kalau ni di sini dia menyatakan dalam bentuk mudaf, mudaf ilaih belum ayat lagi. Tak jadi ayat. Tak jadi ayat. Kena tambah sikitlah. Ah ha, dia <laughs> alimu azhar contohnya mujtahidun ke. Cukup ha, dah. Cukup dah. Jumlah mufidah. Ha, mufidah. Betul. Ah ha, okey. Okey ini contoh tidak sampai maksud surnya ini juga tidak memenuhi kehendak soalan ada jawapan dengan ya. Ha, tapi kehendak soalan dia ialah menyatakan sur kuliah salibah. Mm -hmm. Tetapi dia nyatakan ha, tidak tidak berbentuk sur pun ya. Ha, tidak memenuhi kehendak jawapan. Kecil non tulisan ustaz. Yeah. Ini biasa orang perempuan so, ni tulisan kecil-kecil. Apa memang betul. Tapi memang rata-rata yeah. calon kita makin mengecil soalan. Makin ini. mengecil. <laughs> tulisan pelajar kita sekarang. Ha, ya. Spek dia besar. <laughs> ya. Umi Sa'adah. <laughs> Okey, Ustaz. Okey, seterusnya kita lihat contoh hari ini. Setakat ini oleh kerana dah banyak kali saya pesan pada para pelajar saya terutamanya. Ya. tak ada lagi lah saya temui yang tidak ada penomboran tu. Oleh sebab itu, saya nak cerita di sini, pemeriksa, pemeriksa tidak akan dapat menentukan jawapan walaupun jawapan kita penuh dalam kertas jawapan tu mm -hmm. tapi bila tidak ada nombor pemeriksa tidak akan dapat merujuk jawapan ini adalah merujuk pada soalan apa oh. ha, jadi kalau dia bagi markah zalim pula kan ha, ikut dia kesilapan sebagainya ha, jadi di sini perlunya nombor ya nombor dan urutan ha, ikut urutan dia tu elok-elok kalau nak jawab soalan mana dulu pun tak apa nak soalan lima, mesti tulis Al-Ijabah di soal khamis uh -huh. pada muka surat yang pertama. Yeah. Mesti ditulis. Ah. Kalau nak jawab lima, soalan lima dulu. Ha, oleh sebab tu dinyatakan nombor dan juga urutan tu Paling mesti mustahak penting. lah ustaz yeah. kan. Ha, nanti kan pening jawapan yang mana ni? Yeah, jawapan betul. yang mana ha. ni kan? Okey, seterusnya ini terletak macam tadi. Ha ini memang tak ada jawapan dah. Cuma saya nak ingatkan di sini kadang-kadang dia tersalah letak ya. Ha, jenis dia oh. takrif ni biasa hampir-hampir sama saja. Hmm. Ha, dia tapi dia, dia tu dah cantik dah Ustaz. dah cantik. <laughs> <laughs> Tapi jawapan dia ha. tak ada pula. Ya. Masya-Allah. Ha. Tapi yalah takat kolom tak dapat markah lah ya, Ustaz. memudahkan pemeriksa, ya, pemeriksa, untuk menjawab ha. Sebab, untuk menanda jawapan ya, tersebut. Seni mendapatkan markah tu. Hmm. Ha. supaya pemeriksa mudah dapat. <laughs> Okey, sebenarnya ni memang tak ada jawapan macam tadi, contoh <laughs> tadi juga. Ha, tak ada jawapan langsung memang salah lah. itu tak boleh nak tolong lah. <laughs> tak dapat tolong ya, nolong ya. dah. Hmm. <laughs> Ah uh, seterusnya ini uh, saya kongsi sikit okay. apa yang kita perlu buat untuk peperiksaan kita mesti fokus. Apa dia fokus? Iaitu yang pertama F kita kena kuasai fakta-fakta yang ada dalam kitab kita mesti kuasai. Mm -hmm. Kalau tidak kita nak jawab apa? Ya. Uh, jadi yang kedua dalam dewan peperiksaan kita bila dapat kertas uh, jawapan tu bila nak jawab tu kita olah jawapan kita sebaik mungkin seperti mana saya sebut tadi untuk mendapatkan markah sebaik mungkin ya. Uh, kalau dua biar kita dapat dua markah yeah. penuh ya. Kemudian kita kena kawal emosi ya bila zaman pemeriksaan apa ni peperiksaan macam-macamlah berlaku ya peristiwa hysteria pun meningkat dan sebagainya tekanan ya jadi kawal emosi kita dengan baik sebaik mungkin agar kita masuk dalam dewan peperiksaan tu dalam keadaan yang tenang tenang ni dia boleh luaslah pemikiran kita jadi luas dan kita mampu mengingat kembali mengembalikan ingatan dan juga hafalan kita dengan mudah ya sebelum kita urus masa ha jangan kita fokus satu macam kita saya kongsi tadi peruntukan masa setiap soalan hmm. tu kita urus sebaik mungkin supaya kita tidak timbul isu ketidakcukupan masa ya ha jadi bila kita soalan last sudah macam tak cukup masa ketika tu kita akan tertekan bila tertekan kita payah nak dapat jawapan yang tepat ya jadi boleh itu urus masa sebaik mungkin kemudian seperti mana saya selalu pesan iaitu susun jawapan kita elok-elok kerana ini teknikal ni teknikal kalau kita silap dalam teknikal ni menyebabkan banyak markah kita hilang ya oleh sebab itu, teknikal dalam periksaan juga mesti diraikan iaitu di antaranya ialah penomboran dia ya habis dah masya-Allah jadi Ustaz. saya pesan mm -hmm. pada semua calon periksaan saya mm -hmm. ada kongsi ya dalam YouTube saya semua tajuk-tajuk berkisar tentang mata pelajaran tauhid, mantik dan juga firaq. Uh, dah semua ya tajuk ya saya dah uh, kongsikan perkongsian uh -huh. uh, mengajar dalam secara online Ini uh, hikmah PKP baru ni ya dan Aiman uh -huh. uh -huh. Aiman ya, uh, iaitu kita semua berjaya sekali, semua tajuk ah. ada jadi semua para pelajar ataupun calon apa ni stam boleh uh, kongsikan boleh. YouTube ustaz YouTube saya iaitu Sifu Asaku ah oh, uh, YouTube okay. Sifu Asaku Sifu tu bukan Sifu Kungfu tu <laughs> cikgu ya cikgu for you. lah Cikgu for you. Okay. Sifu asaku, asaku ni maksudnya kesungguhanku. Ya. Eh? Mm -hmm. Supaya uh, te, apa ni, slogan ni ialah sebarkan kebaikan, kongsi keberkatan. ya. Mm, eh? Masya Allah Ustaz. Semua telah disediakan kepada murid-murid. Tinggal kita ni nak study, nak belajar elok-elok dan nak skor subjek yang Ustaz ajar kepada kita. Baik Ustaz, uh, saya nampak muka masing-masing ni confident Ustaz. Yeah. Kita try sikit <laughs> boleh ke? Boleh, boleh. Ha. Uh, Arif Uh, Al-Malaikah istilahan. Ada-ada oh, <laughs> ada, ada ke? soalan Ustaz? Ada, ada, ada. Teman. ada ya? uh, ha, sebab saya ingat tadi Ustaz tunjuk soalan tu ha, siapa nak jawab? Uh, ha, ni kita lawan ni. Tiga lawan tiga. Okey. Siapa nak jawab? Silakan. Al-Islamu Latifah oh. Nuraniyah Khadirah Al-Tashakul Bi-Ashkalin Muqtalifah bi Hasanah. Ha, ha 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 siapa yang jawab ni? Wafa, Wafa. Wafa. Oh, lajunya dia jawab. Ha, baik. betul ke? Boleh terima ke? Boleh terima. Boleh terima. Boleh terima tepat. Ya. Oh, ah, tahniah ya Wafa. Ah, ah Okey. Um, ah, dapat tazah. satu markah kumpulan yang pertama. Biasa ah, takrif. Ha. Okey, kumpulan ah. yang kedua. Ah, ustaz pulalah. <laughs> ah, saya soalan uh, mantik eh. Ah, ah. Apakah naqid bagi kuliah salibah? Mm -hmm. Apakah nakid bagi kuliah salibah? Ha. Okey, siapa ha, nak Calon nak jawab soalan ini? Calon kita di rumah pun boleh jawab. <laughs> <laughs> nakid okay. bagi ya. Ha. Tadi siapa? Uh, uh, tadi dah, dah jawab ya, satu soalan. Ha, lepas ni siapa pula? Ha, grup yang kedua. <laughs> ni sebelah sini dah satu markah. Sebelah sini pula jawab. Uh, ha, Zatul, <laughs> boleh? Kuliah ha. salibah. Apa nakid dia? Ha. Okey. Ada ha. okay. Zatul, juz, uh, Tepat, ah okey satu silakan Ah juziah mujibah Betul. Ahsanti. Ahsanti. Ah kalam salim, kalam ah, wadih. Macam mana kita <tut> tahu kuliah dia punya lawan dia mesti juziah kan? Salibah hmm. lawan dia mujibah. Itu oh. saja mudah sangat. Okey. Okey. Uh, jadi uh, ada lagi kuis kita nak beri ataupun mungkin ada ah uh, murid-murid kita nak kongsikan Uh, nota nota-nota yeah. ataupun ringkasan-ringkasan yang boleh kita belajar yang biasa kita sebut apa ustaz akronim ha ah, ya yeah, betul <laughs> ada tak boleh kongsikan dengan kita semua sebab biasalah ustaz pelajar-pelajar mm. perempuan ni suka sangat buat nota ya yeah, <laughs> warna-warni nota ada yeah. ada tak yang boleh kongsikan nota yang cantik-cantik tu kepada kita semua uh, akronim yang telah di uh, dibuat untuk mm. subjek tauhid uh, dan mantik ni yeah. okey siapa nak ah uh, pamerkan ataupun nak ajar kita semua. Uh, Amirah ada ke? Okey, siapa nak cuba? Uh, Aisyah ke umur <laughs> Okey, silakan. Ada tak? Okey, kalau tak ada tak apa. Nanti boleh kongsikan uh, dekat uh, ustaz dan ustaz boleh pamerkan dekat ya, uh, YouTube sya. nanti. <laughs> Okey ustaz qobla anantahi hal indaka ayun nasihah khususan di tulap STAM 2020. Terima kasih Ustaz. Bagi para calon STAM, bagi 2020 kamu telah melalui satu tempoh yang panjang jadi kesungguhan jangan sekarang ini fasa untuk kamu menzahirkan apa yang kamu telah lalui dan di sini kamu akan diuji dan dalam menghadapi tersebut saya ingin kongsikan satu nasihat daripada ulama' yang menasihati uh, Harun ar rashid ya mm -hmm. seorang khalifah yang terkenal beliau nasihatkan tentang kejayaan ataupun apa ni nak selamat ni macam mana ya tarjun tawalam taslub masalikha in nasafinata la tajrifil ardi kamu mengharapkan kejayaan mengharapkan keselamatan tapi kamu tidak melalui jalan ataupun landasan yang telah ditetapkan Sesungguhnya perumpamaannya seperti kapal yang berlayar yang tidak akan berlayar di daratan. Ya hmm. sebab lumrah darat apa ni kapal layar ni mesti berlayar di dia lautan. Air. Ya itu uh -huh. sebab dia untuk dia boleh berlayar. Uh -huh. Begitu juga dalam pelajar ni di antara sebab kejayaan kita mesti membaca, menghafal, menulis hafalan dan seterusnya di situlah merupakan sebab ataupun sunnatullah dalam kita mencapai kejayaan. Masya-Allah tersentuh saya ah ha, bila ustaz sebut seperti ya. itu. Okey, murid-murid, jom kita ucapkan terima kasih syukran jazilan kepada Ustaz Muhammad Isa. Boleh tak? Letakkan tangan di dada, cakap syukran jazilan Ustaz. Okey, boleh ya? tak dengar suara dia. Baik Ustaz, syukran jazilan. Terima kasih Ustaz atas ilmu yang diberikan. Dan terima kasih kepada pelajar-pelajar yang join kelas hari ini. Mudah-mudahan saya doakan semuanya mendapat straight A dalam peperiksaan STAM. Baik. Ah, tapi tengok, jangan resah sangat. Muka tu jangan ketak sangat. Eh? Okey, cuba bye-bye sikit kawan-kawan kita di rumah sana. Bye-bye. Ah, okay. Okey Ustaz, kita okay. ucapkan jutaan terima kasih atas ilmu yang diberikan. Jangan lupa uh, follow Ustaz punya YouTube. Uh, sekali lagi Ustaz, sifu, sifu asaku. Uh, asaku. Uh, asaku. Uh, asaku, sifu asaku. Uh, sifu asaku. Wow, inilah hikmah PKP yang Ustaz sebutkan. Ustaz boleh siapkan semua video-video berkaitan dengan subjek ni, tinggal kita nak ulang kaji saja pelajaran dan kita ucap terima kasih banyak-banyak kepada Ustaz. Ada rezeki kita jumpa lagi kepada murid-murid para penonton sekalian. kita dah berada di hujung rancangan. Kita jumpa lagi di masa yang akan datang. Road to success. STAM Ishrin. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Didik TV KPM Assalamualaikum Saya Cik Su Binti Saad Ibu kepada Aisyah Mardiah Binti Aswadi Pelajar 6 STAM Dari SABK Ma'ahan Al-Tabiah Al-Islamiyah Cangkat Jering Taiping Saya ingin mendoakan Anak saya, kawan-kawannya Dan pelajar tingkatan 6 STAM seluruh Malaysia Dapat menjawab soalan peperiksaan STAM Yang bakal tiba dengan yakin Seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang siru ala barakatillah bitaufiq wan najah perasaan SDAM kepada anak anda Muhammad Nakib Daniel dengan ucapan selamat maju jaya dan semoga cemerlang dalam perpisahan tersebut.